Bismillahirrahmanirrahim. Dari segi maknanya tuan-tuan, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Dari segi bahasa, ayat ni tak lengkap. Ayat ni tak lengkap. Sebab tak lengkap lah. Dengan kopiah berwarna putih, macam itulah. Dengan baju berwarna putih, dengan kereta berwarna merah, dengan pen berwarna biru, dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Ayat ni tak lengkap kan? Apa ceritanya? Kan? Dari segi bahasa, dari segi bahasa Arab, ulama mengatakan bahawa Bismillahirrahmanirrahim itu khabar li mubtada makhzuf. Khabar ni subjek, predikat. Kalau kita belajar bahasa Inggeris, nak buat ayat, ada subjek, ada predikat, ada benda, ada cerita. Rumah itu besar, bendanya rumah, ceritanya besar. Sekarang ini ceritanya ada, bendanya tak ada. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, khabarnya ada, mubtada'nya tak ada. Apa bendanya yang dengan nama Allah ni? Mengikut bahasanya, kena ditambah mubtada'nya, subjeknya, bendanya. Dan mengikut bahasa Arab dia kata ditambah dengan takdirnya, andainya ialah aku mulai abda'u. Baru lengkap ayat tu. Aku mulai dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Aku pakai baju dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Aku minum minuman ini dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Barulah ayat tu lengkap. Kan? Aku makan dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Baru ayat tu sempurna, lengkap. Kan? Jadi kita nak, kalau kita sebelum ni, kalau selepas ini, kalau kita nak amalkan bacaan bismillah ini, kena masukkan dulu dalam hati tu niat, seolah-olah kita mengatakan aku mulai dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Aku nak pakai kasut ini dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Aku nak baca buku ni dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Aku nak makan, Bismillahirrahmanirrahim. Aku nak berjalan, Bismillahirrahmanirrahim. Barulah seolah-olah macam lengkap lah. Itu dari segi bahasa untuk kita mudah faham. Tuan-tuan yang dikasihi dan dirahmati Allah sekalian, ulama-ulama mengatakan bahawa Bismillahirrahmanirrahim itu kalimah al-isti'zan, kalimah minta izin. Kalimah minta izin daripada Allah untuk guna, untuk pakai, untuk manfaatkan semua benda yang sebenarnya hakikatnya adalah milik daripada Allah Subhanahu wa taala. Minta izin. Kita ni kan makhluk Allah, kita tak punya apa, semuanya adalah milik Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebelum kita makan, kita nak minta izin daripada tuan makanan itu. Kena minta izin. Itu adab yang Allah ajar kepada kita, supaya kita melakukan suatu sedar diri dan kita mengaku kita ni makhluk, tidak punya apa, minta izin daripada tuannya, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Sedikit nak memperhalusi kalimah ini tuan-tuan. Bismillah dengan nama Allah. Dalam kataan bismillah itu disebut kalimah Allah. Yang sekarang ni atau beberapa ketika dahulu orang petikaikan kalimah Allah. Kita asyik petikaikan, boleh tak boleh, orang kafir nak guna, orang Kristian nak guna, boleh ke tak boleh kalimah Allah ni kan? Ada yang kata boleh, ada yang kata tak boleh. Macam-macam hujah masing-masing. Tapi kita sendiri faham tak faham kehebatan dan kebesaran, keagungan kalimah Allah itu sendiri. Suatu kalimah yang sangat agung, lafzul jalalah, lafaz yang agung, kalimah Allah itu sendiri. Dan yang mempunyai beberapa kehebatan yang sangat luar biasa. Pertamanya, sesiapa yang mengingat kalimah Allah ini atau menyebut banyak kalimah Allah ini, hatinya akan menjadi tenang. Sehingga disebut dalam Al-Quran, ala bidzikrillahi tatma'innul qulub. Bukankah dengan mengingati Allah, hati akan menjadi tenang. Ingat sahaja Allah,
Kita dari segi ingat ni tuan-tuan, biasa kita sebut dengan lidah. Lidah ni menyebut kalimah Allah, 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 Allah. Tapi hati ingat kepada yang punya nama. Allah itu nama. Ada tuan dia. Ya? Allah itu nama, ada tuan dia. Seolah-olah macam kita sebut mak. Mak itu nama. Tapi fikiran kita semasa kita menyebut mak itu, terbayang dalam hati dan sanubari kita mak kita yang berada di rumah, kalau masih ada lagi. Bayangkan mak kita macam mana, dengan rambutnya, dengan hidungnya, dengan kepalanya, dengan baju. Mak. Lidah menyebut mak, tetapi hati dan perasaan kita ingat kepada yang punya nama, mak kita. Kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala sebut kalimah Allah, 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 Allah. Hati kita nak ingat ke siapa? Kita tak pernah tengok Allah, tak pernah lihat Allah, tak pernah jumpa Allah. Tapi kita kena kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Ulama mengatakan untuk kenal Allah adalah melalui sifat-sifatnya dan juga nama-namanya. Sifat-sifat Allah dan juga nama-nama Allah yang agung. Jadi kita kenal Allah. Allah ni Maha Pemberi rezeki, Allah ni Maha Pemurah, Allah yang Maha Pengasih, Allah ini yang menghidupkan, Allah yang memahatikan, Allah yang Maha Agung. Allah apa lagi? Allah yang menghidup, yang mematikan, yang memberi rezeki, yang mengatur, Maha Perkasa, Maha Bijaksana, Maha Mengetahui. Ini semua sifat-sifat Allah yang kita belajar. Kita kenal Allah melalui sifat-sifat dan juga nama-namanya. Jadi bila kita lidah menyebut kalimah Allah, hati kita gambarkan kehebatan dan kebesaran, keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Itu kalimah Allah. Dan kalimah Allah ini boleh menggetarkan hati-hati musuh, hati orang-orang yang tidak beriman. Kalau orang beriman disebut kalimah Allah, hatinya menjadi tenang. Sebab apa dia tenang? Sebab dia tahu Allah itu Maha Agung, Maha Perkasa. Orang akan tenang, tuan-tuan. Kalau orang yang selalu ingat pada Allah, hatinya tenang. Apa nak susah? Dia yakin ketentuan Allah berlaku pada setiap saat. Dia dapat rezeki, tak dapat rezeki, itu juga ketentuan daripada Allah. Dia sihat ataupun sakit, daripada siapa? Daripada Allah. Anak berjaya dalam peperiksaan atau gagal dalam peperiksaan, siapa yang menentukan? Allah. Hidup ataupun mati kita juga adalah ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Apa nak takut? Kita bekerja lama di pejabat, tak naik pangkat. Kawan kita naik pangkat. Tapi kita yang ingat kepada Allah, hati kita tenang. Tak ada rasa iri hati, tak rasa dengki. Sebab kita tahu ini rezeki, ketentuan datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Naik pangkat pun dari Allah, turun pangkat pun dari Allah. Tersepak batu di tepi jalan, terpam, berdarah kaki. Kalau orang yang ingat kepada Allah, hatinya tenang. Tapi kalau orang tak ingat kepada Allah, habisnya dimaki hamunnya batu tu, kan? Marah daripada batu. Sedangkan itulah ketentuan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab orang yang hatinya tenang, yang ingat kepada Allah, hatinya tenang je, kan? Sebab kita sangat-sangat digalakkan supaya berzikir, ingat kepada Allah.